Okay, assalamualaikum dan selamat pagi korang semua. Okay guys, okay, video hari ni kita nak test lah masuk gear, tengok macam mana bunyi berdesing dia. Kalau kata start saja tak ada running, memang okay lah dia tak ada bunyi berdesing. Okay, jom kita try tengok. Okay, jadi dia bunyi berdesing macam tu lah. Tapi kalau pada pandangan peribadi John, bunyi berdesing tu taklah kuat mana lah. Itu pada pandangan kita lah. Kalau pada pandangan sahabat-sahabat sekalian, John tak pastilah sama ada benda tu bunyi deras ataupun tidak. Tapi pada John, bunyi dia berdesing tu agak slow jugalah pada John lah. Jadi John rasa kalau John pasang exhaust CJ Po ni, memang batu nak jalan tu rasanya memang tak dengar dah bunyi berdesing tu. Sebab bunyi CJ Boh kan kuat kan. Tambah pula kalau tak ada fiber kan, lagi deras bunyi dia. Maksudnya bunyi exhaust tu lah lagi kuat lah daripada bunyi berdesing tu. Okay, jadi tak apa, jom kita ronda-ronda atas motor pula. Kita tengok bunyi berdesing setiap gear tu macam mana pula. Adakah apa dekat RPM, keseluruhan bunyi RPM, apa maksudnya keseluruhan RPM ni bunyi berdesing ataupun hanya sesetengah RPM saja yang bunyi berdesing. Jadi jom kita try test tengok cuba. Semua ada. Okey, jom kita cuba jalan tengok. Okay, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, jom kita dengar bunyi dia macam mana. Jom tak pasti korang dengar ke tak. Tapi pada jom, bunyi dia macam ni lah. Jom kita tengok lagi dia macam mana. Gear 2, bunyi gear 3, gear 4. Bila John bawa gear 6 tu, dia tak berapa dengar sangat lah bunyi RPM. RPM pula bunyi berdesing tu. Okay, jom kita try jalan lagi sekali. Tengok, okay, bunyi berdesing dia ada. Baik, tadi kita dah try jalan dah. Dah try jalan menggunakan exhaust biasalah, exhaust standard. Jadi sekarang ni John akan tukar CJ Po. Lepas tu kita pergi try tarik tengok macam mana lah. Dekat jalan long lah, kita try tengok. Tapi John rasa kalau masuk exhaust CJ Po ni, John rasa tak berapa dengar ni. Ada bunyi tapi mungkin tak berapa deras lah. Macam John kata tadi, sebab bunyi exhaust kan agak kuat juga kan. Jom kita try. Okay guys, baik, John dah pasang balik semula exhaust CJ Po. Jadi jom kita try lah tengok exhaust ni macam mana pula kan. Okay, exhaust CJ Po ni ada fiber lah. Hari tu kita ada bubuh fiber bagi kurang sikit bunyi je. Kalau tak ada fiber ni memang deras bunyinya. Okay, apa nama, sebelum John terlupa, John abang dah siap. Motor ni depan guna sprocket size 15, belakang size
43. Ha, di sini saiz 43 lah. Ha. Okay, jom kita jalan. Ha. Okay, bila pakai exhaust deras ni bunyi apa nama berdesing tu kurang sikit lah. Kita dah selesai dah test motor dengan primary gear 21 ni. Ha, tapi tak dinafikan lah. Ha, memang gear 6 tu ada hidup juga dah berbanding dengan yang asal tu. Okay, untuk yang 21 ni dia lebih sesuai untuk motor yang dah buat modifikasi lah. Untuk motor yang masih menggunakan spek standard boleh maintain dekat 22 lah. Ha, tapi kalau kata dah upgrade blok apa semua tu, John sarankan pakai saiz 21 lah. Ha, sebab dia gear 6 memang hidup lah. Ha, sebab bila dah upgrade ni, dah upgrade engine head block kan, apa yang dia perasan, dia dekat gear 5 tu memang hidup lah, memang hidup kau-kau punya. Tapi bila masuk gear 6, dia memang berat lah. Tapi bila dah boboh primary gear 21 ni, dia counter balik lah, memang gear 6 dia okey lah. Haa,
Tapi walaupun okey, dia nak kena set sprocket lain. Jadi itu pendapat peribadi John lah. Tapi John tak pasti pula kepada rakan-rakan yang dah upgrade spek dan juga menggunakan primary gear ni, adakah ada rasa perbezaan ataupun tidak. Tapi pada pandangan John peribadi lah, memang adalah perbezaan lah. Kalau kata John set pocket kecil lagi, apa nama, kalau John bawa secara tunduk lah, orang kata fly lah, lebih kurang bahasa macam tu lah, tunduk udang kan, tunduk berengkok badan, tunduk udang, apa nama, rasanya meter boleh pergi lagi lah. Tapi sebab kita set memang untuk cruise kan, jadi dapat lebih kurang antara-antara macam tu lah. Itu pun sebab jalan pendek. Okay, kita selesai sahaja di sini. Kita jumpa di next video. Okay guys, korang jangan lupa like, share dan juga subscribe. Subscribe free saja guys. Jumpa lagi John di next video. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum dan salam sejahtera korang semua.